bardzo. Kaku. Marka. Level. Pajda. Bijo. Czoraj. Speru. Tutapaki. Speru. Moju. Piko. Moiri. Piden. Kukil. Koko. Patihas. Brak. Patihungsi. Dak. Saros. Green. Bok. Heron. Kathogra. Woodpecker. Murgi. Hen. Moro. Kok. Pecha. Owl. Gugu. Dab. Chatok. Skylark. Chil. Kite. Eagle. Eagle. Badur. Bat. Shukun. Balchar. Baj. Hawk. Utpaki. Ostrich. Bulbuli. Nightingale. Babui. Taylor bird. Pankuri. Dabchak. Kumir. Crocodile. Gorilla. Gorilla. Cobra. Cobra. Caxia. Howling fox. Gadha. S. Buno suor. Bear. Chucho. Mole. Khargus. Hare. Shial. Jackal. Oot. Camel. Majranga. Kingfisher.